satu bacaan kitab yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi yang bertajuk Minal Kabair fil Islam, diterjemahkan dosa besar dalam Islam. Jadi secara ringkasnya kita perkenalan sedikit dengan pengarangnya, iaitu Imam Zahabi. Biasanya apabila disebut di hadapan namanya imam ini, kita kena faham setengah orang sebut syekh kan, setengah orang sebut imam. Jadi kalau disebut di hadapan namanya imam itu, maknanya individu tersebut telah menguasai bidang ilmu itu sepenuhnya. Jadi Imam Zahabi ini, beliau lebih terkenal dalam bidang hadis sebenarnya. Jadi penguasaan ilmu itu dia ada capai satu tahap yang paling tinggi dalam ilmu tersebut. Itu dalam zaman kita ini, orang belum menggelar sesiapa dengan imam-imam lagi. Kalau dulu kita dengar Imam Syafi'i, Imam Maliki apa semua, sebab mereka menguasai. Itu kita panggil pun Imam Mujtahid, Imam Nawawi. Itu imam. Jadi di zaman kita ini banyak orang panggil Syekh, Syekh Yusuf Qaradawi, Syekh Wahbah Zuhaili. Tapi ada sebahagian ulama zaman kita menyatakan kalau nak dipanggil imam di zaman kita ini, Al-Imam Yusuf Al-Qaradawi. Itu satu-satunya yang lain. Jadi di kalangan ulama ini mereka saling menghargai sesama mereka. Walaupun kadang-kadang mereka mengkritik juga pendapat kawan-kawan. Itu persaingan di dalam bidang ilmu ini. Dia bagi banyak pahala barangkali yang tidak memuji kawan-kawan ini. Persaingan di dalam bidang politik dia lain sikit. Jadi Imam Zahabi ini dia dilahirkan di Syria dan wafat di Syria, tapi keturunannya susur galurnya sampai ke Turkmenistan. Maknanya ada sak bangsa Turki. Dan mula dengan Turk ni, Turkmen, dia dari keturunan rumpun bangsa yang sama dengan bangsa Turki. Termasuk sekarang ni Azerbaijan, mereka juga rumpun bangsa yang sama dengan Turki. Itu bila saya tengok ucapan ketika Azerbaijan memenangi peperangan dengan Armenia baru ini, mereka kata Turki dan Azerbaijan two state one nation, satu bangsa dua negara. Barangkali kalau kita ni dengan Indonesia lah kot dah. Satu bangsa dua negara. Kita bangsa-bangsa Nusantara yang hampir dengan kita ialah bangsa Indonesia. Tapi dalam bola sepak tidak. Kalau kata main bola pun tidak. Dalam bola sepak dia bersaing teruk juga Malaysia dengan Indonesia ni. Jadi pengarang, iaitu Imam Zahabi, telah mengarang berbagai jenis kitab yang mana kalau nak disebut semuanya, antara kitab karangan terbesar beliau ialah Tarikhul Islam Al-Kabir. Jumlahnya 36 jilid. Mizanul I'tidal 4 jilid. Siyarul A'lamul Nubala 20 jilid. Jadi kalau saya mampu mengarang sampai puluh-puluh jilid ni, dia macam
wali Allah. Kita nak tulis novel, tapi cerpen cerita pendek. Ada orang kata cerita kotor. Kita nak tulis cerpen pun, nak tulis surat pun kadang-kadang susah. Tapi imam-imam kita ni menulis, bila kalau dia kumpul semua buku tu, dia nak pikul pun tak ada. Jadi buku ni berat. Kita duduk asrama dulu, saya sekolah asrama dulu. Kalau kita bawa balik, kalau ada buku dalam beg, dia tu susah. Jadi banyak-banyak lagi lah karya tulisan beliau, dan beliau pun ada banyak guru dan murid. Dan ramai di kalangan ulama memuji ketokohan beliau dalam bidang ilmu, khususnya ilmu hadis. Jadi bagi kita cuba membaca karya-karya imam-imam besar ini. Kadang-kadang kita rasa tak layak, tapi kita menumpanglah ilmu mereka. Kalau tu rasa tak layak, sampai ke sudah tak baca pun. Itulah. Kita ni kadang-kadang malu nak talaki Quran, malu sampai sudah tak baca tak betul. Jadi kita ada buku Al-Quran di depan kita, ada buku Al-Quran. Kalau kita rasa nak meyakinkan bacaan kita, terutama bacaan-bacaan surah-surah yang selalu kita baca di dalam solat, kita talaki buku Quran kita banyak. Dan kalau mereka ni meninggal, tak tahu nanti ada lagi tak di depan kita. Tak sebenarnya. Boleh jamin kan Ustaz hidup 20 tahun ni? Saya tak jamin Ustaz. Ustaz pun tak payah jamin saya. Jadi kalau Ustaz Osman tak ada, kita ada akan pengganti. InsyaAllah ada. Barangkali juga tak ada. Jadi kalau kita tidak membacanya, sampai sudah kita tak merasa bagaimana menjadi pelajar kepada imam-imam yang besar ini. Walaupun kita tak belajar direct dengan dia, kita belajar karya-karya. Jadi muqaddimah itu muqaddimah pengarang. Muqaddimah kita pula secara ringkas, memanglah di hadapan kita ini dia tulis panjang. Jadi dosa-dosa besar ini biasanya dosa-dosa yang diancam pelakunya dengan balasan neraka directly. Sebahagian mengatakan dosa-dosa yang boleh dihukum dengan hukuman hudud, hukum had. Yang itu yang paling pasti. Sebab kalau kita belajar perundangan Islam ni, ada dosa-dosa yang Allah tangguhkan ke akhirat, walaupun dia dosa besar juga. Dosa perempuan, tak ada satu undang-undang pun di dunia ni akan menangkap orang perempuan, walaupun dosanya besar. Tetapi kalau kita tengok hukum hudud, dia ada penguasaan, dan kalau boleh kita elakkan, kita elakkan. Hukum hudud ni berat. Pelakunya sudah pasti pendosa besar. Itu kata, kita petik daripada kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Kabair kullu zambin adkhala sahiban nar. Dosa-dosa besar ialah setiap dosa yang menyebabkan pelakunya masuk neraka. Jadi berapa banyak bilangan dosa besar ini? Banyak. Ada yang meriwayatkan sampai 70. Dan sesekali saya tengok kita macam terbuat juga, atau menghampirinya juga. Sebab 70 ni banyak. Dan dosa besar ini
kebanyakannya juga menunjukkan pelakunya tidak memiliki iman yang sempurna. Penatlah kita kalau ketika umur kita, saya rasa adalah siapa bawa anak seorang belakang yang kecil. Yang lain-lain itu umur 40 ke atas, betul. Ada lagi yang bawa 40. Umur 40 juga lah. Dan lebih lah. Sudah ada yang belum berhasil. Penatlah kita kalau dalam usia kita yang semakin senja dan gelap, ada yang nak sampai pukul 12 ada. Tak isu besar. Tapi masih terlibat dengan dosa-dosa dan perkara-perkara yang mengurangkan iman kita. Sebab yang akan diukur sejak dari dalam kubur perkara utama ialah iman. Jadi kalau kita terlibat membuat dosa-dosa yang menunjukkan iman kita tidak sempurna, letih saja kita hidup di dunia. Sedangkan orang yang baru berjalan ke masjid, berpagi-pagi ke masjid, maksudnya datang ke masjid waktu subuh ni, Allah menyaksikan itu orang yang beriman. Tapi kalau kita terlibat dengan dosa-dosa yang mengurangkan iman kita, letih kita hidup di dunia. Sebab apa? Ada hadis-hadis yang Nabi sendiri kaitkan perbuatan-perbuatan ini menunjukkan pelakunya tidak beriman. Contohnya, la imana man la amanata lahu. Tidak ada iman bagi orang-orang yang tidak memiliki sifat amanah. Tidak ada iman. Walaupun orang tafsirkan tidaklah menjadi kafir, bukan tidak beriman, tidak ada iman ketika melakukannya. La yazni zani hayna yazni wa huwa mu'min. Seorang berzina tidak akan berzina ketika ingin berzina itu dalam keadaan dia seorang mukmin. Ada lagi hadis tentang berzina ni, dia kata berzina ni ketika dia berzina itu seolah-olah tercabut imannya, seperti kita mencabut baju dari badan kita. Kita pakai baju, lepas tu kita buka baju, tinggal apa? Tak ada apa. Tak apalah baju. Sekejap kita ganti baju lain pula kan. Duduk di rumah, kalau padat kita ambil kain selendang, bola letak. Tapi kalau yang mencabut itu iman, duduk tak lama lepas tu mati. Allah Rabbi. Macam mana nak kira? Mati dalam keadaan iman kita yang paling kurang. Itu yang paling kita takut, dan itu yang paling iblis suka. Iblis ketika dia berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia bukan nak bagi kita miskin. Ada dalam Quran, dia kata aku akan memiskinkan anak-anak Adam. Tidak, dia bagi kita kaya macam ni. Adakah dia nak bagi kita tak handsome? Dia bagi kita kemalangan cacat muka tak? Dia janji nak. Dia janji nak kita ikut dia. Merasa sombong, ingkar pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita mati, kita bersama-sama dengan dia. Jadi perkara-perkara dosa besar ini kita tidak boleh pandang enteng. Begitu juga dosa-dosa yang kecil. Tapi dosa kecil ni dia boleh diampunkan dengan segera. Dosa kecil ni dia cepat terampun dengan kita ambil sembahyang di rumah kita, kita berjalan ke masjid. Ada kan hadis orang yang ambil wuduk di rumah dia, dia berjalan ke masjid, satu langkah diampunkan satu dosa. Dia ditambah satu pahala dan ditingkatkan satu darjat. Betul, ada hadis kita ambil wuduk, dosa-dosa kecil yang berkaitan dengan anggota-anggota di muka kita gugur bersama. Kita bersedekah, Allah mengampunkan dosa-dosa kecil itu. Tapi dosa-dosa besar tak. Dosa-dosa besar ni
dia yang kita selalu sebut kena taubat nasuha. Jadi dah taubat nasuha, kena menyesal, tidak mengulangi, memperbaiki diri. Dan jika berkaitan dengan urusan manusia yang kena diganti, wajib diganti. Kita ada curi barang orang tu, kena ganti tak? Kena. Kalau dia halal orang, tapi kita kena pergi jumpa dia, dan kalau menyebabkan kerugian pada dia, kita kena ganti. Kerugian apa-apa sahaja. Kalau barang tu ada lagi, pulangkan. Kalau barang tu sudah habis, kena ganti nilainya. Jadi satu nota kecil lah. Kita ada, saya ambil yang terjemahan lah. Kalau tuan-tuan nak beli pun, saya punya ni terjemahan Telaga Biru Minal Kabair fil Islam. Kalau siapa pernah, guru yang pernah dapat latihan di MPI, Maktab Perguruan Islam lagi, saya tengok bekas pensyarah MPI Ustaz Ismail Cikgu, orang lama dah pencen. Dia juga buat bacaan siri kitab ni dalam siri-sirinya, tapi dia rakam masuk YouTube banyak saya tengok. Tapi dia rasanya dia lompat-lompat. Orang jadi sebab dia buat rakaman ni. Jadi kita tak akan mampat, kita akan baca satu persatu sampai bila, sampai habis. Tak tahu bila nak habis, tak tahu umur kita habis dulu. Jadi satu nota kecil. Dia ada satu lagi kitab Al-Kabair yang seolah-olah macam ini, tapi dia sebut Al-Kabairul Kubra. Orang nisbah kepada Imam Zahabi juga, tapi kebanyakan ulama kata kitab itu palsu. Penisbahan itu palsu. Sebab jumlah dosa-dosa besar pun hampir sama, 70. Tetapi terkandung di dalam kitab itu hadis-hadis palsu yang agak banyak. Riwayat-riwayat yang tanpa sandaran hukum. Riwayat-riwayat cerita-cerita kan, tanpa sandaran hukum. Kata-kata nasihat yang dinisbahkan kepada orang-orang yang tak betul saja. Sedangkan Imam Zahabi ni dia ulama hadis. Ulama hadis ni dia ada satu disiplin. Mereka tidak akan meriwayatkan hadis palsu dan hadis dhaif tanpa menyebut kedaifan dan kepalsuannya. Jadi kalau ulama hadis tu, dia kalau buku penuh hadis palsu, pelik itu kata sandaran palsu kepada Imam Zahabi. Tukar rumah, pergi tengok rumah dia tak siap. Pelik kan? Tapi itu selalu berlaku pada tukar rumah kita. Tukar rumah dia sendiri tak boleh, tak cantik. Kalau kita pergi, kita dah bawa pakai tukar, kata tak betul. Jadi kadang-kadang kita ada penuh hadis palsu, tak jadi. Sedangkan katanya dia imam hadis. Ini disiplin imam hadis ni agak ketat dalam periwayatan hadis-hadis. Yang pasti kalau diriwayatkan itu hadis palsu, mereka menyebut kepalsuannya. Kalau hadis dhaif disebut kedaifannya, macam dalam buku ini. Dalam ni hadis palsu tak ada. Hadis dhaif disebut tentang kedaifannya. Jadi sebagai hari yang pertama ni kita berkenalan dengan pengarang dan bukunya. Kita masuk juga kepada dosa besar yang pertama, dosa terbesar dalam agama kita. Dosa besar pertama, kalau kitab Al-Kabair tentang dosa-dosa besar yang dikarang oleh imam-imam lain pun, oleh ulama-ulama lain pun, mereka akan meletakkan syirik kepada Allah Ta'ala ini sebagai dosa yang paling besar. Dan memang itu pun. Jadi Imam Zahabi menyelesaikan dosa besar yang pertama ialah syirik kepada Allah Ta'ala. Syirik itu bagaimana? Syirik kepada Allah Ta'ala ialah kamu menjadikan sekutu bagi Allah, sedangkan Dia menciptakan kamu, dan kamu menyembah sesuatu yang lain bersama Allah.
Syirik-syirik ni tak kuatlah. Orang kafir itu memang kita panggil musyrik atau kafir. Tapi masalah ni dia kata menyembah sesuatu yang lain bersama Allah. Maknanya orang lain ada sembah Allah juga. Jangan akhirnya nampak dia macam beriman. Barangkali dia mengucap, kita dengar. Dia bersolat, kita tengok. Tetapi dia juga menyembah sesuatu yang lain bersama Allah, sama ada seperti batu manusia. Sembah manusia ni bagaimana? Menyembah matahari, bulan, bahkan nabi, guru, jin, binatang, raja atau selain daripada itu. Jadi kalau dalam arti kata penyembahan ini, kalau di tempat kita biasanya dia bersujud. Sujud pada makhluk ini memang mendatangkan masalah besar sangat-sangat. Sebab nanti menyebut kalau orang boleh bersujud sesama makhluk, Nabi tak suruh siapa sujud pada siapa. Isteri kepada suami dia kan. Tetapi Nabi tak suruh. Jadi yang bersujud sesama manusia untuk apa? Dia ada ciri-ciri penyembahan. Saya ingin menyebutkan dalam setahun cukup berapa, tapi dalam tempoh pandemik ini saya ada satu kes kontroversi yang ada perempuan Malaysia kahwin dengan pemain hoki India. Popular perkahwinan itu berbuat di India. Dia bersujud dan di hadapannya ada logo agama lain, agama situ. Dekat dengan kita kan, berdua orang tu yang ada logo dia. Perbuatan itu tidak perlu disertakan dengan niat. Dia ada benda-benda. Kalau kita tanya menjadi puas balik kat orang cakap tak cakap dia tak nak satu jatuh tu. Sebab dia adalah pasoran. Perbuatan-perbuatan yang terang kita bersujud kepada logo-logo agama lain boleh menyebabkan kita murtad. Walaupun ada pandangan-pandangan kecil. Kalau terpaksa lain kita. Terpaksa dalam keadaan darurat, kita memang diberi rukhsah. Kalau kita tertawan ada pompa letak pistol kat kepala kita, menyuruh kita melafazkan kata-kata kufur, kita dibenarkan melafazkannya, tetapi tidak sampai ke hati. Maknanya di hati kita tetap beriman. Itu terpaksa. Tapi kalau majlis perkahwinan bukan satu paksaan. Itu pilihan. Kita nak sujud tak sujud? Pakai nak sujud buat alasan. Saya tak boleh terima. Sebab saya mengajar orang ni. Di UiTM saya mengajar tiga cara yang boleh membatalkan iman. Lafaz, dia melafazkan kekufuran melalui perbuatan. Perbuatan ni antaranya dia membuat perkara-perkara khusus untuk perbuatan agama lain. Dia pergi ke orang, dia buat semua-semua macam tu. Perbuatan yang khusus. Kalau dia pakai, orang lain pakai, sama ada Kristian, Hindu, kita pun pakai. Tapi pakaian itu dipakai oleh orang secara umum. Itu tak apa. Pakaian ialah pakai coat, tie apa tu semua bukan asal pakaian kita. Itu pakaian orang putih. Tapi sekarang ni dapat pakaian-pakaian resmi termasuk yang itu. Nak pakai kot 3 lapis pun pakai. Sebab itu pakaian. Kita pakai, mereka pakai. Walaupun tie itu bukan pakaian kita kan. Tidak mengapa. Itu bukan ada unsur-unsur agama. Tapi sujud ni pasti ada unsur agama. Tu pemain-pemain bola yang beragama Islam, tengok dia pun lepas skor gol dia pun sujud kan. Tengok pemain-pemain yang beragama Kristian dia buat apa? Dia buat adalah silang-silang kot ada
Ini sosok sujud di hadapan lugu-lugu agama lain, pasti menjatuhkan iman dan penuh taubat Allah. Sebab perbuatan itu yang saya mengajar Allah, perkataan, perbuatan iktikad. Dia iktikad dalam hati dia ada Tuhan lain, memanglah dia jadi kufur. Perbuatan pun sama, buat perbuatan yang terlalu terang. Itu kalau kita nak cerai bini pun, kita kelahi dengan bini, gaduh dengan isteri. Aku tak suka kat aku, nak hantar hang balik rumah mak. Nak hantar kamu balik rumah mak kamu. Tadi hakim tanya hantar balik tu niat nak cerai ke tak? Kita kata marah je tu hakim. Dia kata tak jatuh. Tapi kalau kata maksud tu rasa tak mau dah, rasa nak cerai kan tu hakim, jatuh. Kita pergi kinayah. Lafaz itu kita pergi kinayah. Sebab di Kedah dulu pelik sikit. Punya Allah, dia kata cerai tak talak 1000. Ada pembicaraan nak jatuh berapa. Tapi cara-cara hakim bagi jatuh 1. Nak marah. Itu kata nak kalau ibu kena cerdik ke. Cerai ni ada sampai 3 je, yang dipukul sampai 1000 berapa. Cerai ni ada 3 je, dia hantar sampai 1000. Jadi syirik, balik kepada syirik ini, syirik itu suatu besar sebab dia mengeluarkan kita daripada agama. Banyak ayat-ayat Al-Quran dan hadis yang menyebutkan perkara tersebut. Kita baca satu dalam surah An-Nisa, surah keempat ayat 48. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik kepadanya, namun mengampunkan dosa selain syirik bagi sesiapa yang dia kehendaki. Itu kita kata dosa besar ni tidaklah menyebabkan kita syirik, tapi dosa syirik itu memang mengeluarkan kita daripada agama dan Allah tidak akan mengampunkannya. Itu kalau siapa yang kafir, kita kata dia masuk neraka. Sebab neraka syurga ni dia ada kaitan konsep iman dan tidak beriman. Jadi ada orang tanya, orang kafir yang baik ni macam mana? Kita kena jawab apa? Masuk neraka walaupun dia baik di dunia. Sebab konsep neraka syurga ni konsep iman dan kufur, dia terkait di situ. Saya bagi contoh yang mudah. Tuan-tuan pergi masuk sekolah lain, tiba-tiba nak minta CJ sekolah lain, boleh tak kat dunia awak itu? Tuan-tuan masuk UKM, lepas tu nak minta degree UiTM, boleh? Tak, UiTM tak bertanggungjawab menganugerahkan ijazah kepada anda. Senate UiTM tidak bertanggungjawab. Yang bertanggungjawab ialah Senate UKM. Sebab tuan-tuan mendaftar diri di UKM, minta degree kat sana. Dia tak masuk agama kita, tiba-tiba dia nak masuk syurga kita, kenapa? Dan kita semua dia masuk syurga dia. Kalau dia ada lah kan, kalau dia ada. Itu jawapan yang paling mudah. Jadi dia pun ikut undang-undang sekolahnya. Sekolah kita pakai spray putih, dia nak pakai spray hitam. Dia terlakukan memang hantar ke dia. Sebab banyak orang berfikiran macam ni. Dia kata kesianlah kat orang kafir yang baik ini. Dia bukan konsep kesian, belah ihsan apa semua. Belah ihsan tu di dunia. Yang kita kesian. Bahkan kalau dia jahat sekalipun, dia kafir sekalipun, kalau dia sampai tak ada makan, Islam suruh bagi dia makan. Walaupun terpaksa guna duit zakat di agama kita. Zakat makan dia nak makan berapa ribu. Bukan kata suruh bagi 1000 makan, tak. Bagi makan untuk hari itu, bagi belanja dia 1,000. Duit Baitul Mal ada. Dan dia sampai tak makan, walaupun dia kafir, kita kena bagi dia makan. Itu ihsan kita di dunia. Di akhirat konsep syurga dan konsep agama. Jadi dia tak masuk agama kita, kita tak bertanggungjawab. Allah tak bertanggungjawab untuk memasukkan dia ke dalam syurga. Sebab konsep syurga neraka ini, konsep agama,
Jadi kalau dia teringin sangat nak masuk syurga, kita masuk Islam. Tak ada pilihan. Dan kita, kalau kita dah tak suka, kalau kita keluar pada agama ini, kita jangan kira pula. Nanti ke akhirat nak masuk syurga juga. Itu ada masalah. Kalau kita Muslim, jenazah tu kita nak tanam di mana? Di tanah kuburan Islam. Kita nak bawa jenazah orang kafir, tanam di tanah kuburan kita boleh. Itu pintu ke akhirat. Itu kita tak tanam mata-mata. Kita angkut siapa saja. Dan kalau kita mati, orang angkut ke mana-mana saja. Tanam kat kubur orang itu boleh? Tak boleh, kita tak nak. Sebab dia ada konsep iman dan kufur di situ. Walaupun di tanah kuburan tak ada apa, kalau nak tersilap tanam sekalipun, itu hak Allah. Lepas itu, tapi kita yang urus dia di dunia ini, kalau dia Muslim, kita bertanggungjawab untuk menguburkan dia di tanah perkuburan orang-orang Islam. Tengok di situ. Jadi dosa syirik ni, kita baca lagi satu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahu man yusyrik billahi faqad harrama Allahu 'alaihi al-jannah wa ma'wahu an-nar. Ini yang kita tak masuk juga, bahawasanya sesiapa yang mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain, maka sesungguhnya Allah mengharamkan syurga baginya dan tempat kembalinya ialah neraka. Ini konsep yang jelas dalam agama. Syirik ke neraka, iman ke syurga. Walaupun kita kata orang yang beriman ini boleh juga masuk neraka sebab dia banyak dosa, tapi akhirnya dia akan dikeluarkan. Itu pegangan kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Pelaku dosa tidak menyebabkan dia syirik. Hatta dosa besar sekalipun tidak menyebabkan syirik. Dan firman Allah lagi, inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya perbuatan syirik itu satu kezaliman yang sangat besar. Kita baca juga satu hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Maukah aku kabarkan tentang dosa yang paling besar di antara dosa-dosa besar? Rasulullah ini mengucapkan kepada sahabatnya 3 kali. Qalu bala ya Rasulullah. Sahabat-sahabatnya jawab ya. Bahkan begitu Rasulullah mereka nak dengar. Baginda bersabda, qala al-isyraku billah wa uququl walidain wa jalasa. Jadi baginda bersabda, menyekutukan Allah dan derhaka kepada 2 ibu bapa. Itu 2 yang pertama. Maka baginda pun duduk bersandar. Jadi sebelum tu barangkali dia duduk ke dia berdiri, kita tak tahu. Kemudian bersabda lagi, faqala ana wa qawluhu qala famadza yukarrimuha hatta qulna laitahu sakata. Yang ketiga juga percakapan dusta, bohong. Bohong sana, bohong sini. Bohong ni ada masalah. Sahabat yang meriwayatkan ini nama Abu Bakar. Abu Bakar berkata Rasulullah sentiasa mengulang-ulang sehingga kami berkata dalam hati. Rasulullah bercakap banyak kali sampai dalam hati kami kata semoga baginda berhenti berkata-kata demikian. Sehingga orang tu ulang banyak kali. Kita kata bila nak berhenti kan, orang kali kita takut kan. Jadi sahabat-sahabat dia bila disebut pasal dosa mereka takut. Dalam hati kata, kalau lah Rasulullah berhenti. Maknanya Rasulullah menekankan banyak kali benda 3 ni dosa yang sangat besar. Dan di dalam hadis yang panjang dia kata sikit, ijtanibus sab'al mubiqat. Jauhilah 7 dosa yang membinasakan. Nanti akan ada, kita akan baca hadis di dalam seri-seri yang lain. Jauhilah 7 dosa yang membinasakan, lalu menyebutkan salah satunya ialah syirik. Jadi saya rasa cukup setakat itu untuk pertemuan yang pertama ni. Tengok yang tu nampak tiada yang nak buat.
Jadi saya kira kita tidaklah terniat di hati kita untuk mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ingat, tidak semestinya anak cucu kita iman dia bertambah dan berkurang. Jadi ini satu perhatian untuk kita. Siapa yang dapat menjaga imannya dan menjauhi dosa syirik ini, insya-Allah syurga lah tempatnya. Dan kita juga perlu memastikan anak cucu kita seperti Nabi Allah, dia masa dia tua, dia tanya ma ta'buduna min ba'di, dia tanya kepada anak-anaknya. Nabi Yaqub tanya kepada anak-anaknya, dia katanya, kalau ayah mati engkau nak makan apa? Dia tanya, selepas aku tiada nanti, kamu nak menyembah apa? Maknanya dia nak juga anak-anak dia tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.